Taib. Nah, kemudian mut'ah itu bagi seorang wanita yang diceraikan sebelum berlakunya jima' antara suami dan dengan dirinya, dan suami pun belumlah memberikan ketetapan tentang maharnya ni, sebelum bercampur dengan mereka belum menentukan juga maharnya, berapa maharnya itu belum ditentukan, maka Allah Subhanahu wa taala menganjurkan kepada suami untuk memberi mut'ah, untuk memberi mut'ah. Jadi di sini sekalipun ia bukanlah kewajiban ke atas suami, kerana memang belum berlaku jima' antara suami dan istrinya, mahar pun belum ditetapkan, maka Allah Subhanahu wa taala menganjurkan. Kalau kita lihat dari ayatnya ya, wa matti'uhunna itu fi'lul amr, wa matti'uhunna 'alal musi'i qadaruhu wa 'alal muqtir qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Kalau kita lihat kalimah wa matti'uhunna itu fi'lul amr, jadi maksudnya yang wajib ke atas kamu wahai para suami, memberi kepada istri-istri yang diceraikan sebelum berjima', sebelum berlaku jima' antara keduanya, dari harta kamu yang istri kamu itu bertamattu' dengannya mengikut kemampuan kamu. Okey, 'alal musi' qadaruhu wa 'alal muqtiri qadaruhu. Jadi di sini Allah tidak mentahdid, ya, tidak menetapkan tentang mut'ahnya pun juga berapa. Ia diserahkan sepenuhnya kepada suami itu. Okey. Kata Abdullah bin Abbas, mut'ah di sini ialah mut'ah talaq, mut'ah perceraian. Okey, dan tentu saja ketika Allah tidak menetapkan berapa mut'ah itu, ia bergantung kepada uruf ataupun tradisi dan kebiasaan di masyarakat muslim. Ini fleksibel, ya, mengikut kepada ma'ruf uruf masyarakat, dan keduanya mengikut kemampuan suami itu ataupun ex suami itu. Kepada mereka yang al-musi', bagilah qadaruhu yang wajar, demikian kepada yang muqtir juga yang wajar. Dan si istri tadi, ex istri, tidak ada pula hak baginya untuk menuntut, kerana belum berlaku hubungan suami istri, malam tamassuhunna. Yang ada Allah mewajibkan ke atas ex suami tadi untuk memberi mut'ah. Wa matti'uhunna 'alal musi'i qadaruhu wa 'alal muqtir qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Menurut para ulama, antara hikmahnya untuk menjaga marwah perempuan itu. Mungkin marwahnya terjejas, dia mungkin rasa malu kepada masyarakat. Oleh itu, berilah mut'ah kepada mereka, dan ini menjadi satu hak, haqqan 'alal muhsinin. Biasanya di dalam Al-Quran kalimah haqqan itu memberi makna wajib. Ketentuan isim makna wajib. Haqqan 'alal muhsinin, Allah telah menjadikan mut'ah ini sebagai satu haqqan, maknanya wajiban, sebagai satu kewajiban ke atas orang-orang yang muhsinun, alladzina yuhsinuna muamalatal mar'ah, orang-orang yang mempergauli istrinya secara pergaulan yang baik. Dan bagi para fuqaha ada pandangan mereka yang berbeza tentang mut'ah ini. Kalau menurut Imam Abu Hanifah dan rakan-rakannya, bahawa hukum memberi mut'ah itu ialah wajib, hukumnya wajib ke atas wanita yang diceraikan sebelum berjima', berlakunya jima' antara suami dan istri itu, dan sebelum maharnya itu ditentukan. Menurut Imam Abu Hanifah dan rakan-rakannya, hukumnya wajib. Apa dalil beliau? Beliau merujuk kepada zahir ayat, yaitu wa matti'uhunna. Itu dalilnya. Beliau kata ini fi'lul amr, dan setiap amr adalah lil wujub, maka hukumnya wajib ke atas suami, okay, untuk memberi
mut'ah kepada ex isteri yang sudah diceraikannya. Kemudian yang keduanya ada kalimah haqqan 'alal muhsinin, telah menjadi kewajiban ke atas orang-orang muhsinun. Dan ini menunjukkan, kata beliau, untuk memberi mut'ah ini kata Imam Abu Hanifah, memberi mut'ah kepada wanita yang diceraikan itu tidak hanya ke atas wanita yang diceraikan belum berlaku jima' antara suami dan isteri, tetapi kepada setiap wanita yang diceraikan wajib diberi mut'ah. Itu kata pandangan Imam Abu Hanifah. Ya. Tapi kita di sini urusan masuk khususnya di Malaysia disebut mahar. Dalam mahasiswa pun ayat itu dalam pernikahan yang tidak disebut. Maksudnya jumlah maharnya itu apa? Apa jenis maharnya? Kalimah mahar itu sudah ada, cuma tidak disebutkan berapa. Kalau kita sekarang di Malaysia ditetapkan setiap negeri ada maharnya berbeza-beza ya. Selangor kalau tak salah 80 kan? Ya. Okey, kemudian negeri lain berbeza-beza ya. Sangat sedikit sekali ya, walaupun ia sebenarnya ya, walaupun ianya tidaklah ditetapkan jumlah mahar, tapi biar yang wajar lah, yang munasabah lah. Kalau RM80, subhanallah, apalah. Okey. Johor Bahru RM20. 22,5. Baik. Itulah. Kalau di sini 80, di Johor RM20. 22,5. So lebih baik kalau begitu di Johor boleh 3 kali nikah. Itulah barangkali lah, wallahu a'lam. Jadi walaupun tidak ditetapkan, biarlah tadi bil ma'ruf. Silakan. Ya, silakan. Ya. Ya, mahar yang paling, wanita yang paling baik ialah maharnya yang paling sedikit. Okey, itu Nabi SAW untuk menggalakkan ya, dan Nabi pun sedikitnya pun tidak pula menerangkan jumlah sedikit itu berapa. Kan tadi disebut ada al-musi', ada al-muqtir. Walaupun tidak ditetapkan, biarlah mahar itu mungkin ada baiknya ditetapkan oleh kerajaan sebagai satu standar. Tapi realitinya tu kepada lelaki yang hendak menikah, biarlah berpadalah okeylah menurut kerajaan RM80. Kemudian kalau calon suaminya tadi berkemampuan mungkin 80.80 misalnya kan, ujungnya 888. Itu kalau dia memang mampu. Memang Nabi tadi untuk menggalakkan supaya janganlah mahar itu menjadi penghalang bagi seseorang untuk menikah. Jadi oleh itu ada baiknya di standardize kan, tetapi sekali lagi standar itu tidaklah harusnya mengikat. Okey, menurut kemampuan sajalah. Oleh itu baik Allah atau Rasul dia tidak menetapkan. Okey, Imam Syafi'i dalam ijtihad beliau, bagilah mahar isteri kamu walau khatamin min hadid, sekalipun kamu hanya bagi cincin daripada besi. Dalam satu lagi hadis, walaupun kata Rasul kamu memberi di sini ya, dalam konteks tamattu' tadi, amti'ha walau biqalan suwatik. Qalan suwah itu maknanya ketayap ataupun songko. Bagilah walaupun dengan sesuatu yang barangkali sangat nilainya itu tidak seberapa. Tentu saja bagi orang yang muqtir. Adapun orang yang musi', orang yang mampu, takkanlah dia nak bagi mahar seperti orang lain. Jadi sekali lagi itu hanya di atas kertas. Di atas kertas yang rasmi menurut kerajaan, maharnya ditetapkan di Selangor ini RM80. Adapun nanti calon suami tadi memberi lebih kerana dia berkemampuan,
maka berilah kepada si isteri itu menurut kemampuannya, dan mahar itu hak si isteri. Dia tidak boleh orang lain mengambilnya. Jadi yang dimaksud tadi tidak disebut mahar itu maksudnya jumlah maharnya, sedangkan kalimat mahar sudah dimaklumi. Jadi kembali tadi, pandangan Imam Abu Hanifah tetap wajib memberikan mut'ah kepada setiap wanita yang diceraikan, sama ada ba'da dukhul ataupun qabla dukhul. Itu istilahnya. Sama ada selepas dia yang berjima ataupun sebelumnya. Itu kata Imam Abu Hanifah. Sementara Imam Malik rahimahullahu ta'ala yang diketahui secara masyhur dari pandangan beliau, katanya apa? Annal mut'ata mandubatun. Jadi mut'ah itu hanya mandub, maknanya sunnah, satu yang digalakkan, bukanlah wajib. Okey, ma'ada an mutlaqah qabla ad-dukhul. Kecuali wanita yang diceraikan tapi belum berjima dengan istrinya dan maharnya belum disebut berapa jumlahnya. Itu menurut beliau itu mandub, mut'ah di situ. Wa matti'uhunna, menurut ijtihad Imam Malik rahimahullah, hukumnya mandubah, yakni digalakkan, bukanlah wajib. Sementara Imam Asy-Syafi'i dan Imam Ahmad rahimahumullah, semoga Allah merahmati keduanya, kata mereka berdua annaha wajibatun lil mutallaqah qabla ad-dukhul. Menurut Imam Syafi'i dan Imam Ahmad, memberi mut'ah kepada isteri yang diceraikan sebelum dukhul hukumnya wajib. Sama ada telah ditentukan jumlah maharnya ataupun belum ditentukan jumlah maharnya, maka wajib, kata Imam Syafi'i dan Ahmad, memberi mut'ah kepada wanita yang diceraikan itu. Bahkan dalam pandangan yang lain, golongan Asy-Syafi'iyah yang mengikut ijtihad Imam Syafi'i mengatakan bahawa wajib memberi mut'ah kepada wanita hatta ba'da dukhul, selepas berlakunya jima' sekalipun, kerana mereka ini merujuk pada surah Al-Baqarah 241, iaitu walil mutallaqat mata'un bil ma'ruf. Itu dalilnya, haqqan 'alal muttaqin. Banyak ni memberi mut'ah itu hukumnya wajib pada setiap wanita yang diceraikan. Itu dalam pandangan mazhab Imam Asy-Syafi'i, pandangan yang al-jadid, yang baru. Okey. Sementara kesimpulannya, walaupun berbeza pandangan ijtihad daripada para fuqaha tadi, zahir hadis ayat ini 236 tadi, wa matti'uhunna, maka pada zahir hadis, zahir ayat ini yaitu lil wujub, wajib. Wa matti'uhunna, wa matti'uhunna itu adalah perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dari berbagai pandangan itu, yang paling kuat ialah yang mewajibkan memberi mut'ah kepada isteri yang diceraikan qabla dukhul, belum berlaku jima', sebagai satu kewajiban mengikut ayat yang nampak di sini kerana menggunakan fi'lul amr. Wa matti'uhunna, jumlahnya tadi tidak ditetapkan, 'alal musi'i qadaruhu wa 'alal muqtiri qadaruhu haqqan 'alal muhsinin. Nah, jadi itu bagi satu kewajiban, dan bagi orang muhsin, sekali lagi saya sudah sebutkan tadi, maka imannya itu akan mendorong dia untuk berlaku ihsan walaupun perceraian itu sudah berlaku. Orang yang mukmin dan muhsin, perceraian itu hanya akad nikah. Adapun dia ex istrinya sudah diceraikan, perlu dijaga marwahnya, perasaannya. Maka untuk mengurangi tekanannya, kemudian mungkin rasa malu daripada orang ramai, maka diberilah mut'ah menurut kemampuan masing-masing dan yang wajar
diterima oleh uruf di sesuatu masyarakat.